أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع أزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Alhamdulillah kembali berjumpa dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati 'indal Akhyar karangan Sayyidil Imam Al-Alimul Allamah Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu taala anhu. Pada petang ini kita telah sampai pada muka surat 147 insyaallah. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Wa min adabihim la yamiluna ila syai'in min ahwalihim. Dan satu di antara adab para aulia, orang-orang soleh, mereka tidak cenderung kepada sesuatu apapun daripada keadaan mereka. Jadi dalam melakukan ibadah itu kan terkadang kita rasa khusyuk, kita rasa serono dalam ibadah kan. Itu makhluk. Khusyuk, serono, demikian juga rasa tentram itu makhluk. Dan dikira sebagai hijab. Dalam melakukan ibadah, para aulia ini mereka tidak akan bergantung, tidak akan cenderung, demikian juga tidak akan terkesan oleh hal keadaan yang senantiasa berubah. Sama ada khusyuk, tentram, demikian juga mungkin getaran-getaran dalam jiwa ketika melakukan ibadah. Mereka tidak memandang dan tidak melihat serta tidak cenderung kepada benda-benda itu. Mereka fokus kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga kalau sekiranya dalam melakukan ibadah sama ada berzikir, salat dan lain sebagainya adalah percikan atau biasan cahaya dalam jiwa mereka. Mereka rasa
insyirahus sadr kalau dalam bahasa Arab itu, maknanya dada rasa lapang macam itu, maka mereka tidak akan berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka kembali memfokuskan hati mereka hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab benda-benda yang nampak itu bukanlah Allah, dan ianya merupakan hijab bila mana seorang hamba ini bergantung, apatah lagi merasa seronok dan juga berhenti kat situ. Nauzubillah. Wa min kalami Sayyidi Ibrahim Al-Matbuli radhiyallahu taala an, dan di antara nasihat daripada Sayyid Ibrahim Al-Matbuli radhiyallahu taala an, beliau berkata, aktsaru ma yakhaful mu'minu maila nafsihi ila a'malihi as-salihati ala wajhi i'timad al-ikhlas fiha, i'tiqad al-ikhlas fiha walau kashfan wa zawqa. Kebanyakan sesuatu yang dikhawatiri daripada seorang mukmin adalah ketika mana mereka cenderung kepada nafsu, kepada diri mereka. Allahu Akbar. Kecenderungan nafsu mereka kepada amal-amal soleh mereka dengan keyakinan bahwa mereka telah ikhlas dalam melakukan amal ibadah. Ini satu di antara penyakit yang cukup samar yang banyak Allah agar menghancurkan amal kaum muslimin. Melakukan amal dan merasa bahwa mereka telah ikhlas. Ya kan? Merasa bangga, merasa seronok dengan keikhlasan yang mereka sangkakan. Ya, kalau seseorang masih lagi merasa diri ikhlas, maknanya tak ikhlas lah. Mungkin. Tapi itulah terkadang-kadang kita rasa diri dah sempurna. Ya, itu di antara hijab yang boleh menghancurkan amal ibadah kita. Walau kashfan wa zawqan, walaupun dalam bentuk kashf maknanya penyingkapan tabir rahasia, ataupun melalui rasa dalam jiwa. Kita tak boleh melintas rasa ikhlas, sangkaan ikhlas dalam jiwa kita. Wa min kalami Sayyidi Ali Al-Khawas, dan di antara kalam daripada Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu taala an, beliau berkata, la tafrahu bima tu'tunahu min al-karamati wal ahwali wal ulumi wal ma'arifi hatta yankashifa lakumul ghita. Janganlah kalian merasa bahagia, merasa bangga, merasa seronok dengan apapun jua yang diberikan kepadamu daripada jenis karomah, demikian juga hal keadaan hati, ilmu-ilmu dan juga ma'rifah, hatta sehingga telah sempurna dibukakan penutup hijab dalam jiwa kalian. Ya, kita jangan merasa seronok. Kita ini sudahlah tak ada karomah, lepas tu mendakwa diri ada karomah pula. Itu dah berlipat-lipat ganda kejahilan lah itu. Orang yang dibagi karomah oleh Allah Subhanahu wa taala pun dia orang tak boleh merasa seronok, merasa bahagia dengan karomah itu, sebab karomah itu kan setakat gula-gula aja, macam gula-gula. Allah bagi karomah kepada seorang yang istiqomah melakukan ibadah itu untuk penyemangat mereka agar segera meneruskan dan mempercepat langkah mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila mana Allah Subhanahu wa taala bagi gula-gula dalam bentuk karomah, dia orang pula berhenti kepada gula-gula itu dan berpaling daripada Allah, maknanya mereka terhijab dan terbuang daripada Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga ilmu itu adalah milik Allah. Ketika mana kita mendakwa yang ilmu itu adalah milik kita, maknanya kita terhijab oleh ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah, akhlak, demikian juga akhlak. Akhlak itu bukan Tuhan, bukan Allah. Kita rasa diri berakhlak, dah rasa sempurna akhlak kita, maknanya kita jauh daripada Allah. Ahal hiya bi tariqil istighfaqi lakum aw bi tariqil wa'd. Sama ada tersingkapnya hijab itu melalui jalan sesuatu yang memang layak, memang suatu kelayakan bagi kamu, ataupun melalui janji Allah Subhanahu wa taala. Sebab macam ni, tersingkapnya hijab itu melalui dua perkara. Yang pertama adalah sesuatu yang memang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, bila mana kamu melakukan ibadah macam ni, jumlah dia sekian misal, maka akan tersingkap hijab. Yang kedua pula, tak pernah pun Allah Subhanahu wa taala janjikan, tetapi dia melakukan amalan dengan keikhlasan hati, dengan kejujuran jiwa,
lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala bagi hadiahlah kepada dia. Macam itu. Jadi ada sesuatu yang dijanjikan, ada sesuatu yang memang merupakan hadiah daripada Allah sebab seorang hamba ini layak untuk menerimanya. Fa innal ataya allati bi tariqil wa'di la yanbaghi li'aqilin ay yafraha biha. Karena sungguhnya kata beliau, hadiah atau pemberian-pemberian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hamba melalui jalan janji, maka tak patut baginya, bagi seorang berakal untuk bergembira dengan hadiah-hadiah itu. Sebab hadiah bukan Tuhan, hadiah bukan Allah. Illa in kanat qati'atan, illa in kanat qati'iyatan, kecuali kalau sekiranya janji itu memang adalah janji yang telah dipastikan. Maknanya dipastikan untuk diri dia, bukan untuk diri orang lain. Sebab terkadang Allah Subhanahu wa taala berjanji, tapi Allah tak sebut janji ini untuk siapa. Ya kan? Contoh misal Allah Subhanahu wa taala berjanji bahwa bila siapa orang yang melakukan perkara ini ya dari kaum muslimin, maka dia akan mendapatkan hadiah itu. Tapi Allah tak sebutkan siapa di antara kaum muslimin yang berhak untuk mendapatkannya. Jadi terkadang-kadang janji itu ada syarat dia. Nah, syarat itulah yang perlu kita cari. Syarat kita layak untuk menerima janji Allah Subhanahu wa taala itu apa? Nah, itu yang kita perlu cari. Wa ma ma'akum syai'un illa bi tariqil wa'di wa husnil dhanni faqat. Maka tidaklah ada bagi kalian ya, sesuatu apapun kecuali melalui jalan janji dan berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Ya, kita tunggulah apa yang Allah janjikan, kita buat ibadah sesuai dengan apa yang diinginkan dan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, sambil kita berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala yang kita ini layaklah untuk menerima hadiah itu. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, yashhadunal kamala fi sahibihim. Mereka senantiasa menyaksikan kesempurnaan pada diri sahabat-sahabat mereka. Wan naqsa fi anfusihim, dan nampak kekurangan dan kelemahan pada diri mereka. Jadi bila mana dia orang jumpa dengan sahabat-sahabat mereka, nampak mereka lebih sempurna, lebih hebat, lebih alim, lebih takwa, lebih bermakrifah. Adapun saya ini penuh dengan kekurangan, kelemahan. Saya tak boleh khusyuk, saya tak ikhlas, saya ini pendusta, saya ini penipu, macam-macam lah. Dia menittiham, maknanya menuduh diri dia dengan tuduhan-tuduhan yang kurang, yang tak baik lah. Adapun bila mana dia menilai orang lain, dia senantiasa menilai orang lain itu dengan kesempurnaan. Walaupun nampak bahwa seorang itu sedang melakukan suatu kebaikan, keburukan. Misalkan ada seorang yang melakukan keburukan, tapi kan yang nampak setakat satu aja kan. Kita tak nampak pun sifat-sifat dan kemuliaan yang lain. Ya, kita tetap berbaik sangka bahwa kemuliaan dan kelebihan dia itu lebih banyak dibandingkan apa yang zahir daripada kekurangan dia. Ya, demikian juga kita kembalikan pada diri kita yang kita ini penuh kekurangan, penuh dengan keaiban. Kalau sekiranya pun ada nampak kita ini ada kelebihan misalkan, itu tak sebanding dengan kekurangan dan keaiban yang tersembunyi dalam diri kita. Tapi alhamdulillah ya, Allah masih tutup lagi. Kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala buka semua kekurangan kita ini, tak seorang pun di antara kita yang mampu dan berani keluar rumah. Malu kita. Kata para ulama, satu di antara bentuk kelembutan sifat Allah Subhanahu wa taala dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala adalah manakala Allah Subhanahu wa taala menutupi keaiban hamba-hamba Dia. Kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala tak tutup keaiban kita, kekurangan kita, mungkin seluruh tubuh badan kita ini macam hangus. Hangus disebabkan karena kesan daripada dosa, maksiat, demikian juga sifat-sifat buruk yang bersarang dalam jiwa kita. Demikian juga nafas kita ini akan bau busuk lah daripada kesan dosa, demikian juga sifat-sifat buruk. Ya kan, tubuh badan kita ini akan mengeluarkan bau busuk. Sudahlah macam terbakar, lepas itu pula mengeluarkan bau busuk. Ya kan, sebab apa? Kekurangan dan keburukan yang ada dalam jiwa kita. Nasib baik Allah Subhanahu wa taala tutup semua kan. Tutup semua. Kita pula mendakwa yang kita ini sempurna. Kita tak ada yang sempurna. Allah aja yang tutup ya, kekurangan-kekurangan dan kelemahan kita. Kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala buka semua, barulah kita sadar yang kita ini tak mempunyai sedikit pun kesempurnaan. Wa man syahida dzalik, dan siapa orang yang menyaksikan perkara itu,
karihal uzlata 'anil nasi illa li gharadin syar'iyyin akhar. Maka dia tidak akan suka kepada beruzlah, mengasingkan diri daripada manusia kecuali dengan tujuan-tujuan syarak yang lain. Jadi seseorang bila mana masih memandang kelebihan pada diri dia dan memandang kekurangan pada diri orang lain, maka keadaan inilah yang memaksa seorang itu kena beruzlah, mengasingkan diri. Sebab dia masih memandang diri dia lebih, orang lain pula kurang, lemah kan. Dia wajib untuk beruzlah. Tujuannya agar ada masa bagi dia untuk memperbetulkan dan memperbaiki sifat dia. Tapi kalau sekiranya setiap jumpa dengan orang dia memandang bahwa orang itu lebih mulia, lebih agung, lebih pandai, lebih soleh, lebih takwa, dan dia pula penuh dengan kekurangan dan kelemahan, maka orang semacam ini tak dibenarkan untuk beruzlah. Dia kena banyak jumpa dengan manusia sebab dia boleh mengambil munafaat dan juga boleh beribadah melalui cara yang dia itu memandang lebih baik orang lain dibandingkan diri dia. Itu dikira ibadah tuh. Ya kan? Dikira ibadah lah tuh. Kita jumpa dengan seorang pelaku maksiat. Kita nampak dia bermaksiat, kita bagi nasihat lah. Lepas itu kita rasa dia lagi mulia dibandingkan saya. Satu aja dosa dia yang nampak. Selain daripada dosa yang nampak ini semuanya adalah kemuliaan dalam jiwa dia. Saya pula satu aja yang nampak kebaikan saya ini. Saya tegah dia, saya bagi nasihat. Selain daripada itu semua kekurangan dalam diri saya. Bila mana kita buat macam itu bermakna kita sedang beribadah. Itu dikira sebagai ibadah itu. Menilai orang lebih mulia dibandingkan diri kita itu adalah ibadah yang mulia, ibadah yang sangat agung. Ya. Allahu Akbar. Tapi kalau kita mula nampak kekurangan pada diri orang lain dan nampak kelebihan pada diri kita, itu dosa maksiat yang cukup besar. Ka'ayyakhsha ayyahsula lahum minhu syai'un yatadarraduna bihi. Ya, contoh lain misalnya kata beliau contoh misal dia takut atau khawatir akan berlaku pada diri mereka sesuatu yang boleh menyebabkan mereka bermudarat. Ya, jadi pada masa itu dia digalakkan untuk beruzlah. Jadi di sini ada dua sebab seseorang itu digalakkan dan diperintahkan untuk beruzlah. Yang pertama ketika mana dia masih memandang diri dia lebih dibandingkan orang lain dan orang lain kurang dibandingkan diri dia. Yang kedua adalah bila mana dia tidak beruzlah akan menjadi sesuatu yang memudaratkan bagi orang lain. Mungkin daripada kejahilan dia atau mungkin daripada sifat-sifat buruk dia macam itu kan, boleh memudaratkan orang lain, maka dia kena beruzlah juga. Wa min adabihim, dan di antara adab orang-orang soleh, para salafun soleh dan para aulia, yashhaduna 'ala ad-dawami anna Allah Ta'ala arhamu bihim minhum. Mereka senantiasa menyaksikan secara berkekalan bahwa sungguhnya Allah Subhanahu wa taala lebih mengasihi dan lebih penyayang dibandingkan diri mereka terhadap diri mereka sendiri. Kita sayang kepada diri kita sendiri kan. Kita sayang, kita bagi makan, kita bagi minum, kita bagi pakaian yang cantik, yang dia lawak lah istilah sini ya. Kita pilih tempat tinggal, rumah yang selesa dan lain sebagainya. Tapi ternyata Allah Subhanahu wa taala lebih penyayang dibandingkan diri kita sendiri kepada diri kita sendiri. Para aulia ini nampak senantiasa macam Allah lebih penyayang, Allah lebih sayang, lebih cinta kepada diri mereka dibandingkan diri mereka sendiri. Wa kadzalika la yaqa'u minhum qunutun min rahmatillah ta'ala fi waqtin min al-awqat. Dan di antara adab mereka juga adalah mereka tidak pernah berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala bila-bila masa pun. Ya, seburuk apapun yang berlaku ke atas diri mereka, mereka tak pernah berputus asa. Tak pernah kecil hatilah. Sebab mereka yakin bahwa tidaklah Allah Subhanahu wa taala menimpakan suatu perkara itu kecuali itulah yang terbaik. Dan keputusasaan ini merupakan sifat orang kafir, bukan sifat orang beriman. Dalam surah Yusuf juz yang ke-13 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tayasu mir rauhillah innahu la yayasu mir rauhillah illa alqaumul kafirun." Janganlah kamu berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, karena sungguhnya yang berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala tiada yang lain kecuali orang-orang kafir. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, orang-orang saleh, yatahaffazuna min at-ta'assubi fi mahabbatihim li ahadin min as-sahabati radhiyallahu taala anhu. Mereka senantiasa menjaga dan memelihara diri daripada ta'assub,
Ta'assub ini artinya ta'assub lah, dalam bahasa Melayu pun ta'assub kan. Ta'assub, ya, ta'assub macam itulah. Dalam kecintaan mereka kepada salah seorang sahabat, ya, sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam, tak boleh ta'assub kepada seorang je, tak boleh. Kita kena cintai seluruh sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam, siapapun dia. Tak kiralah Sayyidina Muawiyah ke, ya, apatah lagi Sayyidina Ali, ya, Sayyidina Al-Hasan dan Husain. Demikian juga Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abi Hurairah dan lain sebagainya. Kita kena mencintai seluruhnya. Jangan pula kita pilih-pilih. Oh, saya setakat cinta kepada Sayyidina Ali aja, yang lain tuh biasa aja. Oh, tak boleh. Kita kena samakan semua. Tak boleh pilih-pilih, tak boleh ta'assub pada seorang sahabat aja. Kita kena samakan semua sahabat itu mulia. Masing-masing sahabat mempunyai kelebihan dibandingkan sahabat yang lain. Seperti mana para rasul, para nabi juga mempunyai kelebihan masing-masing dibandingkan rasul dan nabi yang lain. Kecuali baginda sallallahu alaihi wasallam yang memang seluruh kemuliaan, seluruh keagungan, seluruh kesempurnaan akhlak dan ma'rifah yang ada pada seluruh para nabi itu terhimpun pada diri baginda sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tilka rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat." Ya kan? Jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita bahwa para rasul pun mempunyai peringkat-peringkat yang berbeza-beza. Masing-masing mempunyai kelebihan, masing-masing mempunyai kemuliaan yang lebih mulia dibandingkan nabi yang lain. Tapi tak ada seorang pun di antara mereka yang mempunyai kekurangan dan kelemahan. Kalau kita ini masing-masing ada kelebihan, masing-masing ada kekurangan. Kalau para nabi dan rasul masing-masing ada kelebihan dan tak ada kekurangan, macam itu. Aw li auladihim idzil wajibu ala kulli ahadin ay yuhibba ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tab'an li hubbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Atau kepada anak-anak para sahabat, tak boleh kita pilih-pilih, oh sahabat ini aja yang saya cintai, yang lain itu saya tak cinta, tak boleh. Karena kewajiban ke atas setiap mereka ayyuhibba ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hendaklah dia mencintai seluruh sahabat-sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam taba'an li hubbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mengikut kepada cinta baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita mencintai para sahabat itu bermakna kita cinta kepada baginda, sebab baginda sallallahu alaihi wasallam mencintai mereka. Dan memang baginda sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk mencintai para sahabat. Apatah lagi ahli keluarga, ahli bait baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa yuqaddimu aulada as-sayyidati Fatimah radhiyallahu taala anha wa alaihi salam, dan mereka dia kena mendahulukan, ya, anak-anak keturunan Sittina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu taala anha wa alaiha salam min auladi ala auladi sairis sahabah, ya, melebihi daripada seluruh anak-anak para sahabat yang lain. Mengapa kita mendahulukan keturunan-keturunan daripada Sittina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu taala anha? Sebab mereka mempunyai kelebihan yang cukup banyak dibandingkan sahabat yang lain, dan memang kita diperintahkan oleh Allah dan baginda sallallahu alaihi wasallam untuk lebih memuliakan ahli keluarga baginda sallallahu alaihi wasallam dibandingkan para sahabat yang lain. Jadi keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam ini mempunyai banyak kelebihan. Yang pertama, di dalam tubuh mereka mengalir darah dan daging baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, mereka adalah orang-orang yang paling dicintai oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Bukan dicintai cinta yang berdasarkan tabi'i atau cinta semula jadi, tetapi memang cinta yang Allah Subhanahu wa taala bagi berdasarkan keimanan dan ma'rifah baginda sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi cinta bukan cinta nafsu, tapi cinta memang cinta karena Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam ini juga tergolong sebagai sahabat. Ya, Siti Fatimah bukan setakat sebagai seorang anak, tapi juga sebagai seorang sahabat. Maknanya kemuliaan suhbah itu juga ada pada diri Siti Fatimah dan keturunan beliau, Sayyidina Hasan dan Husain. Yang keempat, seluruh keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, terutamanya daripada Siti Fatimah, inilah yang akan membawa keberkatan
nubuah dan risalah baginda sallallahu alaihi wasallam untuk berkekalan sampai akhir zaman. Jadi keberkatan baginda sallallahu alaihi wasallam ini banyak, tak tertampung. Dan satu di antara penampung yang paling besar adalah anak cucu beliau, anak cucu baginda sallallahu alaihi wasallam. Sehinggalah dalam beberapa hadis baginda sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk mencintai mereka. Cintailah mereka ahli baitku karena cinta kepadaku, dan cintailah aku karena aku cinta kepada Allah. Macam itu. Seolah-olah dalam hadis ini baginda sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita bahwa satu di antara jalan kita untuk boleh bermakrifah mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui cinta adalah cinta kepada ahli bait baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu akan menghantarkan kita kepada cinta atau kesempurnaan cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, dan cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam akan menghantarkan kita untuk boleh sampai kepada kesempurnaan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam musnad beliau, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, demikian juga imam yang lain, taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, saya telah meninggalkan dua pusaka kepada kalian semua. Siapa orang yang berpegang teguh kepada dua pusaka ini, mereka tidak akan pernah tersesat setelah aku meninggal nanti. Yang pertama adalah kitab Allah Al-Quran. Yang kedua adalah itrata wa itrata ali baiti, anak cucu keturunanku. Itu hadis dalam musnad Imam Ahmad. Adapun dalam hadis At-Tirmizi kalau tak silap, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnata rasulih sallallahu alaihi wasallam. Saya telah mewasiatkan meninggalkan dua pusaka ke atas kalian semua. Siapa orang yang berpegang teguh kepada dua pusaka itu setelah aku meninggal nanti, mereka tidak akan tersesat jalan. Yang pertama adalah Al-Quran, yang kedua adalah hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita nak menghimpun dua hadis ini, ternyata hadis yang kedua ini terhimpun juga pada diri ahli keluarga baginda sallallahu alaihi wasallam, ahli bait baginda sallallahu alaihi wasallam. Hadis kan, kebanyakan pakar hadis itu daripada ahli bait sepanjang sejarah. Walaupun Imam Bukhari bukan ahli bait, memang bukan ahli bait, tetapi kebanyakan periwayatan hadis itu melalui ahli bait. Tapi pada masa itu memang ahli bait, sanad-sanad ahli bait itu tidak dimasukkan ke dalam kitab-kitab para ulama ahli ahli hadis. Sebab apa? Pada masa itu berlaku berlaku zaman di mana para penguasa mencari dan ingin membunuh keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Imam Bukhari banyak jumpa dengan ahli bait untuk meriwayatkan hadis, tapi nama ahli bait itu tidak disebutkan. Beliau mengambil sanad daripada bukan ahli bait. Walaupun adalah beberapa ahli bait yang disebutkan dalam hadis-hadis beliau. Sebab apa? Kalau sekiranya penguasa pada masa itu tahu yang perawi daripada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, demikian juga imam-imam yang lain ini diambil daripada ahli bait, maka akan ketahuanlah di mana letak rumah ahli bait. Demikian juga Imam Bukhari mungkin akan dibunuh dan kitab-kitab beliau akan dibakar, macam itu. Jadi kita perlu tahu juga sejarah pembukuan hadis, tadwinul hadis. Kita kena paham juga dalam ulumul hadis itu dijelaskan oleh para ulama. Allah. Dzakara Syekh Abdul Qadir Abdul Ghaffar Al-Qusi radhiyallahu taala annahu kana lahu sahibun min akabiril ulama. Dijelaskan dan diceritakan oleh Sidi Syekh Abdul Ghaffar Al-Qusi bahwa sesungguhnya beliau mempunyai seorang sahabat dari golongan ulama hebat, ulama besar, hebat. Famata fara'ahu ba'da mautih. Kemudian kawan beliau ini meninggal dunia. Lalu Syekh Abdul Ghaffar Al-Qusi ini mimpilah jumpa dengan kawan beliau dalam mimpi. Fasa'alahu an dinil Islam. Lalu kemudian Syekh Al-Qusi, Abdul Ghaffar Al-Qusi tanya kepada sahabat dia tentang agama Islam. Ya, tentang hukum hakam lah macam itu kan. Fatalajlaja fil jawab. Maka Syekh Abdul Ghaffar Al-Qusi ini talajlaj itu maknanya apa sih orang panggilnya? Kalau dalam bahasa Indonesia gugup, gagap. Kalau nak jawab itu macam tersendat-sendat lah macam itu. Tak tahulah apa dia.
orang Malaysia panggil. Gagap kalau dalam bahasa Indonesia. Gagap atau gugup. Dia tak mampu nak jawab dengan segera, terputus-putus. Macam itulah. Ya. Qala faqultu lahu. Ya, ama huwa haqqun? Saya tanya kepada dia. Apa benda ini? Apa yang berlaku? Apakah ini betul? Macam itu. Apakah kamu memang dah menjadi gugup, gagap macam itu? Faqala na'am, huwa haqqun. Betul. Ini adalah betul, kenyataan. Fanadhartu ila wajhihi. Allahu Akbar. Kemudian saya melihat kepada wajah dia, wajah beliau. Fa idza huwa aswadun ya kazif. Maka saya nampak wajah beliau itu hitam sangat. Ya kan? Wa kana rajulan abyad. Walaupun semasa hidup beliau itu muka beliau, kulit beliau adalah putih. Tapi setelah meninggal dunia, jumpa dengan Syekh Abdul Ghaffar Al-Qusi ini. Dia tanya, macam mana keadaan kamu? Lepas itu beliau nampak, kenapa pula muka dia yang berubah menjadi hitam, yang hitam sangat kan? Walaupun sebenarnya ketika mana beliau hidup, wajah beliau putih, sebab ulama kan. Dan memang orang Arab kebanyakan ya, kulitnya putih lah. Faqultu lahu, lalu saya berkata kepada dia, in kana dinul islami haqqan fama sawadu wajhik. Kalau sekiranya agama Islam itu memang benar menurut kamu, ya, lalu mengapa wajah kamu tiba-tiba aja berubah menjadi hitam macam itu? Faqala ya, bi khafdi sautin. Ya, lalu dia berkata dengan suara yang perlahan. Ya kan? Kuntu uqaddimu ba'd as-sahabati ala ba'din bil hawa wal asabiyah. Dulu masa saya hidup, saya suka-suka hati memilah-milih para sahabat yang saya dahulukan dibandingkan sahabat yang lain, lalu saya bertaksub kepadanya. Nah, ini tak boleh. Kecuali ahli keluarga keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, kita kena dahulukanlah keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab ada hadis-hadis khas yang menjelaskan perkara itu. Adapun sahabat yang bukan golongan golongan ahli bait baginda sallallahu alaihi wasallam, kita kena samaratakan semua, kita kena samakan semua, kita cinta kepada mereka semua, kita hormat, jangan kita pilih-pilih, apatah lagi mengangkat sebagian dan merendahkan yang lainnya. Naudzubillah, boleh membawa kepada sekurang-kurangnya kefasikan, kata para ulama. Dan kalau dah teruk dah boleh membawa kepada kemurtadan, murtad. Naudzubillah, kata para ulama yang macam itu. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, ya'tanuna bi ifadati kulli jalisin ma'ahum wa in kana wa in lam yakun mu'taniyan bil fa'idah. Wa kana ba'dhum la yajlisu ahaduhum ma'ahu illa dzakara wa huwa wa iyyahu majlis zikrin. Subhanallah. Thumma yasrifuhu ba'da dzalika wa yaqulu man lam yasluh li istifadati al-ulum yasluh li dzikrillah. Satu di antara ada para aulia ini, ya'tanuna, mengambil berat bi ifadati kulli jalisin ma'ahum, untuk memberikan munafaat, memberikan faedah kepada siapapun yang mereka jadikan sebagai kawan duduk. Siapapun, tak kiralah kenal ke tak kenal. Bila mana dia orang jumpa duduk bersama, mesti dia orang senantiasa mengambil berat nak bagi munafaat kepada sesama. Ya kan, sekurang-kurangnya dengan doa, sekurang-kurangnya dengan senyuman, kan, sekurang-kurangnya dengan rasa aman, ya kan, macam itu, rasa selamat dan lain sebagainya. Wa illam yakun mu'taniyan bil ifadah, kalau sekiranya dia tak mampu untuk memberikan mengambil berat untuk memberikan ifadah atau munafaat kepada orang lain, mungkin dia tak ada ilmu dan lain sebagainya. Wa kana ba'duhum, walaupun mereka ya, sebenar tidak layak untuk atau tidak mempunyai sesuatu yang boleh dibagi kepada orang lain, tetapi dia orang mencari-cari sekecil apapun sesuatu itu, janji boleh menyebabkan orang itu mengambil munafaat daripada diri mereka. Mungkin dengan senyum, mungkin dengan tanya kabar. Kita tanya kabar kepada sahabat kita, itu kan akan menenteramkan jiwa, kan, menenteramkan jiwa. Ada ta'anus maknanya tentram, rasa tentram dalam jiwa. Wa kana ba'dhum, dan adalah di antara mereka, la yajlisu ahaduhum ma'ahu, tidaklah mereka duduk salah seorang di antara mereka bersama yang lain, illa dzakara, ya, kecuali dia berzikir, ya, wa iyyahu, demikian juga orang yang dikawani tepani untuk duduk itu, ya, majelis zikrin, ya, membuat satu majelis zikir, maknanya diajaklah, jumlah kita berzikir ya 100 kali misalnya, itu adab, ya, itu adab. Kita ajaklah kawan kita duduk itu sekurang-kurangnya berzikir selawat, jumlah kita selawat, seperti mana
yang berlaku di zaman Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Suatu masa Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam keluar daripada rumah beliau dan beliau nampak ramai sahabat berhimpun di Masjid Nabawi, buat satu lingkaran majlis kan. Lalu kemudian Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepada mereka, ma ajlasukum, apa yang menyebabkan kalian berhimpun duduk macam ini? Kata para sahabat, oh kami saling mengingatkan tentang akhirat, kami berzikir, kami bertasbih, membaca Al-Quran dan lain sebagainya. Kalau kita selalunya jumpa dengan kawan, apa yang kita cerita? Nah, kita tahu lah. Ya kan? Cerita tentang dunia, cerita tentang keburukan orang lain, cerita tentang kelebihan kita. Ya, na'udzubillah. Nah, itu cara yang tidak islamik, tak sesuai dengan ajaran Islam. Thumma yasrifuhu ba'da dhalik. Ya. Thumma yasrifuhu ba'da dhalika wa yaqul. Kemudian mereka berpisah setelah itu. Ya. Lalu dia berkata, "Malam yasluh listifadatil ulum yasluh li dzikrillah." Ya. Sesiapa orang yang tak boleh mengambil munafaat daripada ilmu, sebab mungkin dia tak ada ilmu kan, nak bagi kepada orang lain ilmu, maka dia boleh mengambil munafaat daripada zikir. Kita tak ada ilmu, kita nak bagi kepada kawan, sekurang-kurangnya kita ajalah berzikir. Jom kita berzikir 10 kali, la ilaha illallah, la ilaha illallah, dah cukup dah. Alhamdulillah. Ya kan? Tapi kalau sekarang kita tak boleh jumpa dah. Di Arab pun saya nampak tak ada. Ya, ini setakat ada di zaman dahulu je. Tapi bolehlah kita bangkitkan semula semangat itu kan. Tapi kena ada pelopor. Pelopor dia kena para ulama, para aulia. Wa min adabihim, dan di antara adab mereka, la yazuruna ahada, mereka tidak menziarahi atau melawat seseorang pun, wala wala yakuluna min ta'amihi illa in alimu annahu kathirut tauqif. Ya, tauqif amma bi aidi ahli zamani. Mereka tidak akan pergi melawat seseorang pun, tidak pergi berziarah kepada seseorang, dan tidak makan daripada makanan seseorang itu, kecuali mereka telah mengetahui pasti bahwa orang ini adalah seorang yang betul-betul berhati-hati. Ya, berhati-hati. Mengambil makanan berhati-hati kan. Ya, berhati-hati beli barang, berhati-hati memasak dan lain sebagainya. Sebab kita makan daripada air tangan seorang itu akan berkesan kepada jiwa kita. Kalau air tangan dia tak seberapa tak seberapa elok, maka berkesan pada jiwa kita. Kita makan makanan orang fasik misal, bahaya. Ya kan? Jadi kita kena cari dan kita pastikan bahwa orang yang kita nak ziarah ini adalah seorang yang soleh, seorang yang bertakwa, seorang yang betul-betul wara'. Ya, menjaga makanan dengan baik, demikian juga berhati-hati dalam mengkonsumsi apapun yang dia makan. Dzu hirsin ala khamiratil ajin, yang betul-betul menjaga dan berhati-hati ketika menggunakan ketika membuat, di sini orang panggil kalau dalam bahasa Indonesia adonan roti. Zaman dahulu itu kan dia orang makan roti. Jadi seseorang yang ingin berziarah kepada seseorang lain, dia kena pastikan bahwa adonan roti dia itu bersih dan suci. Ya kan? Ya. Cara membasuh gandum itu macam mana kena tengok juga. Cara dia mengolah atau membuat makanan itu kena pastikan bahwa cara dia betul sesuai dengan syariat. Oleh sebab itu di zaman dahulu seseorang yang pakar hadis, kalau sekiranya nampak dia makan kat kedai, maka selama-lamanya periwayatan hadis dia tak akan diterima oleh para ulama. Sebab makan kat kedai zaman dahulu itu aib. Di zaman dahulu lah, kalau sekarang memang kena makan kedai juga lah kan. Ya, sebab tak sempat nak masak dan lain sebagainya. Kalau zaman dahulu, para pakar hadis, kalau ketahuan atau dia orang tahu ada seorang perawi hadis makan kat kedai, maka dia orang tidak akan ambil riwayat hadis itu daripada orang tersebut. Sebab nak jaga kemurnian dan kehormatan hadis. Suatu masa dulu Imam kalau tak silap Imam Ahmad atau Imam Bukhari, ya, pergi melawat atau jumpa seorang ulama pakar hadis, nak mengambil satu periwayatan hadisnya. Perjalanan 2 bulan. 2 bulan perjalanan. Bila mana beliau sampai ke kampung itu, subhanallah, beliau tanyalah kepada masyarakat, tahu tak rumah tuan guru si fulan kat mana yang pakar hadis tu?
Kata masyarakat, siapa yang tak tahu mestilah tahu, itu tok guru kami, ya silah rumah itu. Ya, itulah orangnya ya, di kawasan sini. Dia mananya pada masa itu tok guru itu sedang makan di warung, makan kak kedai kan. Tengok, pakar hadis makan kak kedai. Imam Bukhari atau Imam Muslim tuh terus balik. Oh ini tak layak, saya tak patut ambil hadis daripada dia ini. Sebab apa? Tak warak. 2 bulan perjalanan. Subhanallah. Ya kan kalau kita mesti akan berkira lah, saya dah jauh dah nih. 2 bulan saya kena balik, takkanlah saya tak ambil riwayat hadis ini kalau beliau tak. Oleh sebab itu hadis Bukhari ini adalah hadis yang betul-betul paling sahih setelah Al-Quran. Sebab apa? Periwayatan dia cukup berhati-hati. Dan Imam Bukhari itu memang cukup warak. Setiap beliau nak tulis satu hadis dalam Sahih Bukhari itu beliau sholat 2 rakaat dulu, berdoa di makam baginda sallallahu alaihi wasallam, barulah beliau tulis. Subhanallah. Keberkatan Sahih Bukhari. Kalau kita tulis buku, tulis tesis, disertasi misal, dalam keadaan guna baju singlet, kalau dalam bahasa Indonesia ini orang panggil apa? Baju pagoda itu, jadilah. Malah terkadang-kadang sambil makan, terkadang-kadang sambil yang perokok itu sambil merokok. Ini saya pernah nampak. Macam mana ilmu kita boleh berkat? Ya kan? Terkadang dalam keadaan tak berwudu pula tuh. Nah, itulah manusia akhir zaman. Kitab-kitab zaman dahulu itu diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ratus-ratus tahun dah dikekalkan oleh Allah, ramai lagi ulama-ulama yang membacanya. Sebab apa? Para pengarang kitab zaman dahulu itu memang menjaga adab. Ya, orang tidak akan mengarang kitab kecuali memastikan mereka ini telah bersih suci setelah sholat taubat, istikharah kepada Allah. Lepas itu pula mereka bertaubat, ya kan? Ada juga di antara mereka yang bersedekah sebelum menulis kitab dan lain sebagainya. Kalau kita sambil jalan pun, sambil berlari pun, kalau boleh tulis buku, tulis juga. Tak ada adab langsung. Patutlah kita baca kitab-kitab sekarang, apatah lagi terjemah itu kita baca, keringlah, gersang. Tak ada rasa daripada ilmu itu. Tapi kalau kita baca kitab-kitab Turas zaman dahulu itu, baru setakat 1-2 baris dia, tapi rasa sejuk jiwa kita. Ya. Oleh sebab itu guru-guru kami dulu masa belajar di Mesir, beliau menasihatkan kepada kami, mengaji nih, kata beliau, ya, kena kembali kepada kitab-kitab Turas. Jangan setakat ya, bergantung kepada kitab-kitab saat ini, kitab-kitab modern lah. Apatah lagi setakat terjemah, kata beliau. Sebab kitab terjemah atau kitab-kitab sekarang ini kebanyakannya orang, mohon maaf ya, kebanyakannya orang tulis buku itu sebab duit. Nak jual, nak niaga lah tuh. Tulis buku nak duit. Memang tak salah pun, itu hak dia lah kan. Tapi itu akan menghilangkan keberkatan dan cahaya daripada ilmu itu. Sebab tujuan dia dunia, manakala agama ini tujuan dia bukan dunia, tujuan dia adalah Allah kan. Sehingga kitab-kitab modern saat ini kan yang kita baca itu, baru setakat tengok tajuk udah ngantuk dah, tengok kurang selera. Ya, tengok terjemah pula kurang selera. Tak ada cahaya. Kalau kitab-kitab klasik, kitab-kitab Turas ini Masya Allah, sebut je pengarang dia, dah hati kita berbunga-bunga dah. Itulah saya mencoba untuk mengajak diri saya sendiri dan para sahabat dalam pengajian-pengajian, senantiasa saya ajak untuk kembali ke kitab Arab dia, Arab asal dia, kitab-kitab Turas. Sebab memang rasa dia berbeza. Keberkatan berbeza, cahaya-cahaya yang Allah bagi itu, dan mudah bagi kita untuk mengamalkan walaupun tak sempurna. Tapi kalau kitab-kitab terjemah nih, apatah lagi yang memang disusun untuk bisnis, aduh ya, tengok sampul pun dah ngantuk dah kita. Baru setakat tengok sampul itu, apatah lagi nak tengok tulisan susunan ayat dia, tak ada kesan langsung, tak ada kesan. Sebab keberkatan tak ada. Tujuan tulis buku setakat duit, tulis tesis duit, ya kan? Ya, susun terjemah buku duit, itu yang bermain ya, dalam fikiran. Tapi tak semua lah, adalah kebanyakan lah macam kata para ulama, kebanyakan kitab di akhir zaman ini kurang keberkatan. Coba kita tengok kitab Matan Jurmiyah tuh, Matan Jurmiyah tuh kecil aja,
Tapi seluruh ulama-ulama hebat itu mesti memulakan pengajian nahwu mereka daripada matan jurmiyah. Apakah tak ada kitab yang lain? Banyak kitab yang lain. Tapi kitab jurmiyah itu memang kitab yang paling berkah lah. Ya, setelah kitab jurmiyah itu dalam sejarah dia kan. Setelah kitab jurmiyah itu selesai dikarang, disusun. Jadi pengarang kitab ini berdoa kepada Allah. Dibawalah kitab itu di tepi pantai. Ya Allah, kalau sekiranya saya ikhlas dalam menulis kitab ini, maka selamatkanlah kitab ini setelah saya campakkan, saya buang ke laut atau ke sungai lah dalam riwayat itu. Tapi kalau sekiranya saya tak ikhlas, maka hancurkan jelah kitab itu, tak ada guna lah itu. Ya, beliau berdoa, lepas itu beliau campaklah kitab itu ke laut atau ke sungai, terus beliau tinggalkan. Beliau tak cari pun. Sampailah beberapa masa kemudian, ya, ada seorang pelaut ataupun seorang pencari ikan, tengok, benda apa nih? Tengok, kitab lah. Tapi pelik, kitab itu tak bahasa langsung, tak rosak. Tengok, kitab bahasa Arab ini, tengok pengarang dia, Masya Allah, Imam Son Haji kan nama beliau itu. Nah, mulai daripada itulah kitab itu menjadi masyhur dan Masya Allah luar biasa. Sampai hari ini kitab itu telah disyarahkan, udah ramai sangat ulama yang mensyarahkan kitab itu tak habis-habis lagi. Sebab keberkatan, keikhlasan dan kejujuran pengarang kitab. Kalau sekarang nih penulis buku, Allahu Akbar, dengar tajuk pun ngantuk dah kita. Tengok sampul daripada jauh nampak menarik kan. Tengok daripada dekat, buka daftar isi dia, ya, pembahasan dia sama aja dengan kitab-kitab yang lain. Kalau zaman dahulu, walaupun tajuk dia sama, tapi rasa berbeza. Rasa berbeza. Sebab keberkatan berbeza, keikhlasan berbeza, ya, kejujuran pengarang kita pun berbeza. Saya nasihatkanlah saya pernah bagi nasihat kepada diri saya sendiri, demikian juga kepada para sahabat yang ya ustaz-ustaz lah, para ustaz-ustaz. Tolonglah kalau kuliah itu bacalah kitab. Kembali kepada kitab turas. Kembali kepada kitab asal, kitab Arab tuh. Sebab memang berbeza, cukup berbeza, jauh perbezaan rasa, keberkatan dan lain sebagainya. Kalau setakat terjemah ini, boleh juga, tapi masyarakat mengaji ini bukan setakat nak ilmu je kan. Ya, orang nak keberkatan juga lah. Keberkatan, ya kan. Wa min adabihim, di antara adab para aulia, la yubadiruna ila ijabati man talaba ay yakuna muridan tahta isyaratihi wa tarbiyatihi. Dan di antara ada para aulia zaman dahulu, mereka tidak tergesa-gesa untuk menerima permohonan seseorang yang ingin menjadi murid dia. Ingin menjadi murid dan berada dalam pentarbiyahan dia. Dia tak terus bagi baiat, tak terus terima. Diuji dulu, dicabar dulu. Dicabar kesabaran dia, keikhlasan dia, kejujuran dia, kesungguhan dia dan lain sebagainya. Wa qad qalu fi zamanis sabiq, zaman dahulu mereka berkata, in sahha lisy-syaikhi fi umrihi kullihi muridun wahidun shadiqun fa huwa a'azzu minal kibritil ahmar. Kalau sekiranya ya, seorang syekh itu seumur hidup dia, mulai daripada kecil sampai meninggal dunia, syekh besar, setakat mempunyai seorang murid je, tak ada yang lain. Ya, tapi dia jujur, betul-betul bersungguh-sungguh, ikhlas, maka itu lebih mulia, lebih berharga dibandingkan permata merah. Permata merah ini, kibritul ahmar, adalah satu istilah yang digunakan oleh para ulama untuk menunjukkan sesuatu yang paling berharga yang tiada duanya di dunia. Walaupun seorang, ya kan, walaupun seorang. Tapi kalau ada seseorang guru, ya, walaupun murid dia ramai tapi murid dia tak jujur, maka dia tidak akan mampu untuk mengambil manfaat dan keberkatan daripada guru dia. Ya. Contoh misal, ya, seorang guru yang mana murid dia seorang dia. Sayyidi Abdul Salam Ibnu Mashish, guru kepada Sayyidi Abdul Hasan Asy-Syadzili. Seorang je guru murid beliau, seorang je, Sayyidi Abdul Hasan je. Kehebatan beliau luar biasa, tapi seorang je murid beliau. Seorang je yang mampu menampung ilmu beliau itu, zahir dan batin. Itu dah cukup memadai lah. Dan daripada diri Sayyidina Abdul Hasan Asy-Syadzili inilah
keberkatan ilmu daripada Sidi Abdul Salam Ibnu Mashish radhiyallahu taala anhu wa anil jami disebarkan sampai hari ini. Murid beliau satu aja, Sidi Abdul Hasan Asy-Syadzili. Ya, luar biasa. Tapi beliau mampu menampung ilmu dan keberkatan guru. Yang terpenting itu keberkatan guru sebenarnya. Ilmu itu walaupun sedikit, janji berkat, Allah akan tambahkan. Allah akan tambahkan. Nantiasa tambah. Macam mana nak jaga jaga agar ilmu itu berkat, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan mampu mengubah diri kita untuk menjadi manusia yang lebih baik, lebih sempurna, maka beliau sebutkan di sini syarat-syarat dia. Wasifatul muridi shadiqi ala wajhil ikhtisari arba'ah. Dan sifat-sifat seorang murid yang jujur secara ringkas ada 4 kata beliau. Bolehlah kita tulis ya. Ringkas ini. Al-ula, sifat yang pertama kata beliau, sidquhu fi mahabbati syekh. Dia betul-betul jujur dalam mencintai guru dia. Cinta karena Allah. Dia kena jujur, jangan menduakan guru. Kalau menduakan guru tak boleh. Kita misal cinta kepada seorang tapi kita menduakan. Mata kita yang satu lihat dia, mata yang lain pula lihat yang lain. Itu bukan cinta sejati. Itu cinta tipu-tipu, cinta kepentingan, cinta maslahat. Kita cinta kepada guru itu betul-betul cinta matilah istilah dia. Cinta mati. Cinta karena Allah. Cinta karena Allah memang perintah kita untuk mencintai para ulama, apatah lagi ahli bait. Ya kan? Apatah lagi guru kita ini adalah ahli bait. Allahu Akbar. Apatah lagi ahli bait yang daripada 2 jalur kan, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Oh, itu lebih lagi sempurna, itulah guru yang paling sempurna. Sudahlah dia guru mursyid, lepas itu pula ulama pula, lepas itu pula daripada keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, lepas itu pula dari 2 jalur, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Oh, seluruh kesempurnaan, kemuliaan, keagungan yang ada dalam diri Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain terhimpun dalam diri beliau. Kita jadi murid beliau itu, kita setakat menada aja. Senang kan? Janji kita betul-betul cinta kepada guru. Cinta kepada guru. Tak ramai mursyid dan guru yang kedua-dua nasab itu terhimpun dalam diri beliau. Tak ramai. Di dunianya tak ramai. Tak ramai. Kalau kita jumpa dengan ya, guru macam itu, oh itu memang rizki lah itu. Rizki yang paling mulia lah itu. Ya. Seorang mursyid, ulama hebat, keturunan daripada Sayyidina Hasan dan Husain pula. Allahu Akbar, itu kesempurnaan. Alhamdulillah. Jadi keberkatan baginda sallallahu alaihi wasallam yang ditampung melalui Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain akan mengalir dalam diri kita melalui guru kita itu. Ya kan, alhamdulillah. Ya Allah, rizkilah, alhamdulillah. Itu yang pertama. Yang kedua, imtithalu amrih, senantiasa tunduk dan patuh pada perintah guru. Walaupun mungkin tak sesuai dengan akal kita. Ya. Dan satu di antara perintah guru sama ada perintah itu secara tersurat ataupun tersirat. Tersurat itu maknanya secara menggunakan lafaz lah. Buat nih, jangan buat nih. Adapun tersirat, misal kata. Misal kata, ada seorang mursyid, seorang guru mengangkat beberapa wakil. Ini contoh aja. Dan setiap wakil ini dibagi tugas oleh untuk syekh dia untuk apa? Menjalankan majelis, jaga majelis guru dia, bukan majelis dia tapi majelis guru. Jadi setiap cawangan majelis guru itu adalah majelis guru, bukan majelis kepada wakil yang ditugaskan untuk menjaga majelis itu. Walaupun syekh tak pernah cakap, wahai murid-muridku, datanglah ke majelis ini. Ya, kita kena datang. Sebab apa? Syekh buka majelis itu untuk menampung diri kita. Ya, kita kena datang ke situ. Jangan pula kita cakap, itu wakil syekh lah, itu bukan syekh. Memanglah wakil syekh. Ya, syekh tunjuk wakil itu agar tempat kita adalah tempat kita bermajelis. Kalau tak ada wakil, kita nak bermajelis kat mana? Kita kena datang, wajib kita datang. Kita mendatangi majelis wakil syekh itu sama halnya kita mendatangi syekh, majelis syekh terus macam itu. Nah, kita kena faham. Ya. Mengambil tarbiyah ini kena ada ilmu. Tak boleh kita menafsirkan sesuatu itu mengikut akal fikiran kita, tak boleh. Kita akan rosak. Kita kena mengikut cara dan kaedah-kaedah para ulama yang telah ditulis dalam kitab-kitab. Macam inilah. Dalam kitab ini ditulis. Ya, dalam kitab-kitab yang lain pun banyak ditulis. Tujuan Syekh buka majlis, cawangan tuh, dan menunjuk wakil-wakil
agar ada tempat kita mengambil berkah, mengambil obat rohani, mengambil ilmu, mengambil futuhat daripada syekh melalui majelis yang telah dirasmikan. Kita tak datang ke situ, maknanya kita ingkar kepada guru. Walaupun yang nampak ke situ adalah wakil beliau, wakil guru. Memang wakil guru, tapi kedudukan wakil itu dah memadai lah sebagai pengganti bila mana syekh tak hadir. Macam itu kan? Kita kena paham adab. Ya, jangan kita menafsirkan sesuatu suka-suka hati, mengikut perasaan kita, mengikut penafsiran kita. Oh tak boleh, itu akan merosakkan hubungan kita dengan guru. Dan bila mana hubungan kita dengan guru mursyid kita rosak walaupun sikit aja, maka ilmu itu akan menjadi tawar seluruhnya. Kena hati-hati. Ya. Berhubungan dengan guru ini memang betul-betul kita kena hati-hati. Jaga adab betul-betul. Jangan kita menyalahi adab, jangan kita menyalahi perintah syekh, sama ada perintah secara tersirat maupun tersurat. Ya, kita kena paham tuh. Sebab ruginya kita bertahun-tahun dah kita bersuhbah mengambil ilmu daripada guru kita, mengambil tarbiyah daripada guru kita. Tapi kita suka-suka hati nak menafsirkan ataupun memahami kalam syekh mengikut cara kita yang menyebabkan kita ingkar kepada syekh, maka beberapa tahun masa yang kita lalui bersama syekh mengambil ilmu, mengambil tarbiyah daripada syekh semuanya akan tawar. Sehingga itulah yang menjadi sebab kita dah bertahun-tahun dah bersuhbah, berkhidmat kepada guru, kita tak sampai-sampai lagi. Sebab apa? Mungkin kita telah menyalahi adab, telah ingkar kepada perintah syekh. Sama ada perintah itu bersifat isyari ya, atau ibari ya, zahir, apa dia orang panggil sini tadi itu ya, sebutkan tersirat atau tersurat. Ya, kita kena paham, jangan paham ikut gaya kita, jangan paham ikut akal kita, tak boleh. Kita kena rujuk kepada kitab-kitab adab. Nih, di antara kitab adab yang perlu kita baca. Itulah mengapa saja saya pilih kitab ini. Karena kebanyakan akhir zaman sekarang ini memang ramailah alhamdulillah yang minat belajar tasawuf. Ya. Tapi semangat aja yang ada. Ilmu kurang, adab tak ada langsung. Ya kan? Sehingga perjalanan mereka itu meletihkan. Letih sangat. Dah belasan tahun dah berguru kepada seorang mursyid, sampai-sampai sebab apa? Kalau sekiranya kita jujur, kita ikhlas dan kita jaga adab, kita ada ilmu, ya Allah, nak sampai kepada Allah sekejap aja. Ya. 2 bulan, 3 bulan boleh sampai. Tapi sebab kita tak ada ilmu, tak ada adab, sudahlah tak ada ilmu, tak ada adab pula. Kita suka-suka hati menafsirkan kalam syekh, na'udzubillah. Ada kaedah. Ya, ada cara dia yang kita kena paham. Jadi kalau kita dengar nasihat syekh, kita tak boleh ikut paham mengikut akal kita. Kita kena tanya kepada murid-murid dekat syekh, murid-murid rapat lah, wakil-wakil syekh. Maksud syekh cakap macam ini apa? Jangan pula kita memahami seorang diri. Oh, syekh cakap macam ini, maknanya maksud dia macam ini, tak boleh. Sebab istilah-istilah yang digunakan oleh para mursyid, para aulia dalam mentarbiyah itu, walaupun lafaz dia kita boleh faham secara zahir, tapi tujuan dia, maksud dia berbeza. Mereka menggunakan istilah-istilah khas. Istilah-istilah khas. Dan alhamdulillah bulan puasa tahun ini kan, bulan Ramadan itu, kita dah baca dah kitab itu kan, Mustalahatus Sufiyah itu. Al-Mi'raj, Mi'rajut Tasyawuf ila Haqaiqit Tasawuf, karangan daripada Sayyidil Imam Ahmad Ibnu Ajibah. Itu istilah-istilah dalam tasawuf yang selalu digunakan oleh para mursyid untuk menyampaikan tarbiyah mereka. Kita kena paham. Jadi kita tak boleh memahami kalam syekh kita macam kita memahami kalam budak-budak kecil. Ya, budak-budak tadika atau anak kita tak boleh. Na'udzubillah, itu seolah ada. Mesti kita tersesat, tersilap paham. Kita kena merujuk kepada istilah-istilah para ulama, istilah-istilah para aulia. Atau sekurang-kurangnya kita tanya kepada senior kan katanya, syekh cakap macam ini, bagi nasihat macam ini, tujuan dia apa? Maksud dia apa? Ya, seseorang yang pernah rapat kepada syekh. Jangan suka-suka hati, ya Allah, ruginya kita, rugi sangat. Bertahun-tahun, belas-belas tahun bersama syekh, bersuhbah, berkhidmat, tapi kita menyalahi adab, kita tak faham tentang istilah-istilah, nak memahami perkataan daripada syekh. Itu nasihat untuk saya sendiri. Yang ketiga, tarkul i'tiradi alaih. Jangan melawan, jangan komplain kepada keputusan syekh. Apa yang syekh cakap, terus. Tapi untuk memahami kalam syekh itu kita kena merujuk kepada orang yang faham.
sama ada senior daripada ahbab, ataupun ya, kepada wakil-wakil syekh, ataupun merujuk kepada istilah-istilah yang digunakan oleh para aulia dalam kitab-kitab mereka. Banyaklah kitab-kitab istilah. Ya, di antaranya Mustalahatus Sufiyah, karangan daripada Al-Imam Al-Kashani, 2 jilid, itu boleh baca. Tapi dalam bahasa Arab masalahnya belum lagi terjemah. Demikian juga Imam Sya'rani punya beberapa kitab istilah-istilah tasawuf. Itu kena paham tuh. Kalau kita tak paham, kita tak mampu nak paham, tanya kepada orang yang paham. Ya kan? Jangan pula kita apa sini orang panggil memandai-mandai, pandai-pandai, memandai-mandai. Tak boleh, sebab itu akan merosakkan diri kita. Ya. Yang ketiga, tarkul i'tiradi alaih. Jangan komplain kepada syekh. Apapun yang syekh cakap, janji tak melanggar syariat. Dan takkanlah syekh akan perintah kita untuk melakukan sesuatu yang melanggar syariat. Ya. Yang kita tak bolehlah komplain. Yang keempat pula, salbul ikhtiyari ma'ahu. Ya, kita kena membuang pilihan kita. Apa yang syekh pilih itu, itulah yang kita kena ambil. Nak menikah misal, kita bagi tahu syekh, saya nak menikah dengan si fulanah misal syekh. Macam mana pandangan syekh? Syekh cakap, oke, nikah alhamdulillah. Kalau syekh cakap jangan nikah, cari yang lain. Jangan coba-coba kita berani-berani nak nikah dengan itu. Sebab itu akan merosakkan kerohanian kita. Jangan pula kita mandai-mandai, ini orang baik lah, ini orang ini bla bla. Iya memang baik menurut kita, tapi tak sesuai untuk diri kita macam itu. Kita tetap berbaik sangka kepada dia, tapi tak sesuai lah. Guru kita lagi paham tentang diri kita, sebab dialah yang mentarbiyah kita kan. Itu beberapa adab yang kita kena jaga betul. Fakullu muridin jama'a hadhil arba', dan setiap murid yang menghimpun 4 adab nih, sifat-sifat seorang murid ini, ya kan? Saya nak bagi tanda dulu. Oke, faqad sahhat qasimiyatuh, maka telah menjadi sahlah bahagian dia untuk menjadi bahagian, menjadi kelompok, bahagian daripada kelompok murid-murid yang jujur. Wasara kal harraki an-nashifi ila zinnar. Maka dia akan telah menjadi macam senjata api. Senjata api yang kering, yang siap untuk ditekan pelatuknya. Pelatuk kalau dalam bahasa Indonesia. Maknanya dia siap untuk mencapai sasaran. Sasaran dia apa? Sampai kepada Allah. Itu orang yang jujur. Maka diperumpamakan atau digambarkan macam pistol orang panggil di sini ya. Kalau dalam bahasa Arab dia musaddas. Musaddas ini cantik, ada peluru dia, lepas itu pula dalam keadaan kering. Sehingga bila mana pelatuk dia ditekan, maka peluru itu akan melesat, ya, akan terbang melesat sampai terus kepada sasaran. Sasaran dia apa? Sasaran dia adalah Allah. Maknanya dia boleh sampai terus kepada Allah Subhanahu wa taala dalam masa yang singkat dan ringkas. Macam itu. Subhanallah. Ya. Wa man talaba minal muridi akhdal ahdi alai wa man talaba minal muridina akhdal ahdi alai. Dan sesiapa orang yang menuntut daripada murid-murid untuk mengambil baiat atau mengambil talqin ke atas dirinya, wa harraquhu mablula, manakala senjata dia basah, maknanya dia tak cukup syarat sebagai seorang murid. Ya, syarat murid tadi kan ada 4 disebutkan kan. Fala ta'alluqa fihi syararu az-zinad. Maka percikan api dia itu akan menjadi basah. Maknanya bukan percikan api, pelatuk daripada senjata itu akan menjadi basah, sehinggalah api yang mendorong daripada peluru dalam senjata itu tidak akan mampu untuk mendorong atau menolak peluru itu untuk boleh sampai kepada tujuan. Boleh pahamlah itu. Bakullu syararatin waqata alaihi tufiat. Malah kata beliau, setiap percikan api yang timbul daripada baiat dan janji itu akan menjadi menjadi padam. Sebab apa? Tiadanya kejujuran dalam diri seorang mursyid dan tak cukup 4 syarat yang disebutkan tadi. Masya Allah. Inilah 4 syarat atau sifat seorang murid yang benar-benar jujur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana 4 sifat ini melekat pada diri kita, maka untuk boleh sampai kepada tujuan itu sekejap, tak perlu 1 tahun, 2 tahun, tak perlu.
insya Allah dalam beberapa bulan boleh. Tapi kalau kita tak faham, ya, kita tak cukup syarat, apatah lagi tak faham tentang manhaj yang digunakan oleh Syekh, maka walaupun bertahun-tahun, belasan tahun kita melakukan perjalanan, tak sampai-sampai lah, sebab tak cukup syarat, tak jaga adab. Itu yang perlu saya sampaikan, nasihat untuk diri saya sendiri, demikian juga untuk orang-orang yang nak menerima nasihat. Wallahu a'lam bishawab. Semoga bermanfaat untuk diri kita semua. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Mohon maaf kalau suara tak seberapa clear. Ini terlalu jauh, sepatunya dekat macam ini. Tapi boleh dengar lah itu, nanti boleh guna apanya. Nah, insyaallah boleh dengar lagi. Wallahu a'lam bishawab. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.